Seawal bulan September 2007, kami dipelawak ke rumah agen pembantu rumah di PR untuk melihat sendiri pembantu rumah yang kami ingini. Kami sekeluarga sangat gembira karena mendapat pembantu rumah dalam masa yang singkat. Pembantu rumah yang lama hendak berhenti kerja dan telah pulang ke Indon setelah 2 tahun bekerja dengan kami. Setibanya kami di rumah agen itu, kami disambut oleh ibu agen, bukan agennya sendiri. Alasan ada hal di luar. Kami pun dikenalkan dengan pembantu rumah itu. Sewaktu sesi temu duga kami dapati pembantu rumah itu sendiri yang hendak tukar ke majikan baru karena beliau tak tahan kerja dengan majikan lama jaga rame orang. Tapi apa yang pernah diberitahu oleh agen kami sebelumnya, pembantu rumah itu sendiri tak boleh kerja dengan ibu mertua majikan lamanya sahaja. Beliau hendak pulang ke Indon 2 minggu untuk jumpa keluarga sebelum pulang bekerja dengan kami. Beliau hendak kerja lama di sini. Kami membawa anak-anak kami untuk sesi temu duga dengan pembantu rumah itu. Pada mulanya, anak-anak kami suka dan mesra dengan pembantu rumah pada masa yang singkat itu. Air muka pembantu itu bersih dan nampak tenang apabila disoal sewaktu sesi temu duga oleh istriku, Norasida. Namun suasana yang tenang, riang bersama anak-anak di rumah kami menjadi gelap, muram dan seram apabila pembantu rumah telah menetap di rumah kami dalam seminggu. Kejadian yang aneh di rumah kami, anak kami Adam benci dengan kami. Segala perintah pembantu kami dia turuti. Adam tidak mau lagi tidur bersama kami. Umairah pula menangis ketakutan apabila kami hendak ke kerja. Selalu tak mau makan, menangis terlalu lemah. Selera makan Umairah meningkat dengan begitu ketara sekali. Itu pun setelah kami beritahu pembantu rumah kami yang kami ingin mengambil air dari ustadz untuknya. Istriku pula kerap menghadap penyakit semput sampai sesak nafas, sehingga obat semput pun tak boleh mengobatinya. Pernah suatu hari pada pukul 3 pagi ada menangis macam kena ganggu. Pembantu rumah ada di sisinya karena Adam dan beliau tidur bersama. Nampuk dia perhatikan sahaja. Pada keesokan harinya, bila kutanya kenapa nangis, Adam beritahuku ada benda hitam besar nak mencekiknya. Istriku pula akan tiba-tiba bangun pada waktu yang sama dan menangis ketakutan. Ada benda yang menghempapnya sehingga tidak dapat bernafas. Beliau berasa ada wanita cantik duduk sebelahnya pada waktu itu. Umairah pula suka mengamuk dan menangis sama seperti abangnya pada waktu yang sama juga. Jiran bawah rumahku pernah memberitahu kami yang mereka dengar bunyi ketukan yang kuat kira-kira 2 pagi. Bunyi itu diperlahankan. Apabila mereka pekik mendengar bunyi bising itu, mereka suspek pembantu rumah kami. Wajah muka pembantu kami seakan menjadi tua, hitam. Masakannya sungguh enak sekali. Kami rasa lain pada yang lain. Yang herannya, dia tak pandai memasak. Pembantu rumah akan merasa semput bila kami bawanya ke rumah orang tuaku di AMK. Pada masa itu, bapakku ada yang mengajar orang-orang mengaji. Beliau juga merasa semput dan panas badannya apabila aku bawanya ke rumah abangku di PR. Masa itu pun ada belajar mengaji. 9 September 2007, jam 5.30 pagi, kami dapati beliau sakit demam panas, semput. Pembantu rumah itu tidak mau memberitahu kami yang beliau telah lama merasa semput dan sakit bila di rumahku. Yang peliknya, rekod kesehatannya bersih. Walaupun pernah pada suatu masa beliau mengadu semput diantar ke klinik. Resultnya beliau tak sakit. 10 September 2007, pembantu rumahku lari. Setibanya aku pulang ke rumah selepas mengantar Umairah ke klinik, kudapati pembantu rumahku telah menghilangkan diri. Kudapati dari pembantu-pembantu kepunyaan abangku, beliau pernah beritahu yang beliau stres karena tak tahan sakit.
Beliau ada meninggalkan surat pada kami. Kami adukan masalah ini ke balai polis. Kami dapati beliau lari ke embasi Sikriford. 11-12 September kami tinggalkan rumah kami karena istriku merasa ketakutan bila pulang ke rumah. Umairah masih menangis 3 pagi. 13 September selepas berbuka kami 13 September selepas berbuka kami membawa seorang ustadz ke rumah untuk melihat rumah dan anak-anak kami. Sebelum bermula zikir, istriku hendak menangis lagi. Selepas berzikir beramai-ramai, ustadz pun mengobati anak-anak dan istriku. Findings: ustadz membaca ayat-ayat suci dan beliau memuntahkan darah yang banyak dari Umairah. Kena makanan kotor dari pembantu rumahku. Adam pun terkena sama. Istriku diganggu makhluk yang dianuti oleh pembantu rumahku. Apabila ustadz membaca ayat-ayat dengan menyebut nama pembantu rumahku, kami diberitahu pembantuku ada mengamal ilmu sihir. Beliau ada mengambil barang-barang dari burung Borobudur. Itu sebab istriku dihempas dan sesak nafas. Kami diberitahu embasi, pembantu kami masih tidur kesakitan. Mungkin beliau termakan benda itu sendiri. Kami beritahu Mem Ana mengenai masalah ini. Jawaban dari mereka, patutlah majikan lama turuti kemauannya. Pembantu rumah buat perangai di embasi. Tidak mau jumpa agen apabila hendak dibawa balik. Hendak pulang ke Indon terus. Mengadu kesakitan tak boleh bangun. Kini istriku kembali pulih. Umairah pula telah menjadi anak yang periang. In short, jovial. Untuk teman-temanku, berhati-hatilah memilih pembantu rumah. Nama pembantu rumahku Walsiah Rindiani, 25 tahun.